PKR akan kalah dalam tempoh 10 tahun, yang mana dua kali pilihan raya akan kalah. Apa sebenarnya Nurul Izzah ni dia tarik diri daripada parti politik? Sebab dulu kan dia aktif dalam parti politik, tapi sekarang semenjak ayah dia jadi presiden dia terus tarik diri. Bukan tarik diri, dia macam slot in parti politik. Kenapa? Nurul Izzah tidak menarik diri daripada parti politik, tetapi beliau bekerja di belakang tabir. Dan fokus beliau pada masa kini adalah untuk menerajui tampuk PKR ke arah pilihan raya. Sebab itu kalau kita baca di berita, Nurul Izzah membuat andaian bahawa PKR akan kalah dalam tempoh 10 tahun, yang mana dua kali pilihan raya akan kalah. Okey, itu adalah andaian yang beliau buat sendiri, dan andaian itu beliau buat kerana beliau sedang memimpin parti PKR ke arah pilihan raya. Dan untuk mengatakan bahawa beliau kata beliau tarik diri sebab ayah dia jadi presiden sebagainya, saya rasa itu satu perkara yang berlainan, kerana memang PKR ini ditubuhkan dan perjuangan mereka satu-satunya dan yang memang clear orang nampak adalah orang PKR hendak mengangkat Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Dan bila mana hendak menjadi Perdana Menteri, dia perlulah menjadi seseorang yang ada jawatan yang tertinggi di dalam parti PKR.